Mansur. Datuk Mansur. Datuk. Datuk. Politik ni ya, sukan pun dia, buat dalam semua nak muka. Kita kembali lagi. Okey, Datuk. Punca pembuangan bayi ini, pihak mana yang patut kita salahkan? Datuk, Datuk. Kita sedang on air. Sorry. Tengok. Saya rasa okeylah. Kondom yang patut disalahkan. Tak boleh macam ni. Tak, aku tengok pangai dia. Aku tengok pangai dia. Bagi saya protection tu lebih baik daripada kita cuba mengawal ataupun cuba membenteras gejala-gejala seperti ini. Kita salahkan juga filem-filem yang ada sekarang, contohnya macam filem Repit. Kerana saya berpendapat ianya juga menyumbang pada penggalakan pergaulan bebas ini. I hate some sort of show punya filem. Maksud Datuk seksual perlu ada gaya? Hai, bencilah buat ni, kenapa tak buat awal-awal? Tapi pada pandangan saya berbeza. Seorang ahli politik terkenal, Datuk Mansur Mahmood, ditembak mati oleh dua penjenayah di ruang lega tempat letak kereta stesen GTV. Sementara itu, laluan masuk ke kawasan itu disekat. Dipahamkan pihak forensik dari Bukit Aman dijangka tiba bagi menjalankan siasatan.